Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk step yang ataupun bab yang keempat, kita akan lihat sistem kehadiran. Saya baru perasan yang bawah ni, nah, mengapa jadi nah? Kita akan lihat dalam data sistem kita. Status, sepatutnya status yang hijau ni adalah hadir. Okey, tengok status kita. T1 hadir, T2 hadir, T3 hadir bila ada T. Dan bila kita tengok data kita, data kita dalam bentuk D. Jadi apa yang kita kena buat ialah kita kena tukar T1 ni jadilah ianya D1, D2, D3, silap, D3, D4, D5 dan D6. Barulah data tu boleh capture. Okay, kita tengok data scan. Barulah keluar status hadir. Kalau tak, dia keluar nah. Dan kalau kita tengok kepada dashboard kita, nah lagi kan. Okay, kita akan refreshkan dia. Okay, kita akan refresh. Klik refresh. Dan kita boleh lihat lah. Ni status dia. 1 ataupun hadir. Kemudian kat bawah ni, dah keluar hadir. Jumlah hadir adalah 1. Tak hadir 5, 6, 3. Okey, itu adalah untuk bila kita dah tukar maklumat ni, kita ambil data. Biasanya saya ambil data APDM, dia akan ada sama ada T1, darjah 1 dan sebagainya. Tapi bila Google Classroom, dia D1, D2. Jadi kena tukarlah status ni. Daripada T1 kepada D1, D2. Okey, itu adalah perkongsian untuk kali ini. Untuk step yang ketiga, bahagian analisis kehadiran bagi portal sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.